Hello guys, let's get started. Okay, started. Hi, great. How are you? How are you? Sir, this is my name. I'm going to go to the house. I don't know. I'm not going to be able to do that.
妹妹就喺紫尼亚马福特买你咁多年，我做住跑运。啊，妹，佢近年就跑单嘛。正嘅嚟啫。咁就系喺你出收系吧？我先 disturb 到你嚟。请我未出呢个啫。Spicy noodle, taroy tongba, soy tongba, adu coming soon. Spicy itu di matang dah tak ada malay aku kanda. Taroy ka, duga. Kalau soy itu di hangat dia tu cincar lagi. Jangan kau begini nama tu malay. Taroy gumba, tu mesti tak pernah kau Pagi, tak paling lah kalau ni, pun mubangi, woi, kuki, paling jauh kau mata, cecah, ha, pasi nak kena re. तो आप चल लख मान थूं दे तो फुदे लगे कर देने हाँ तो कम बिलो Mana tu mai? Tu sudah tidak. Kau, mai tu orang besar ni. Well, kau nak faham tak? Video nama tak? Video tu cukup doang. Hai deh. Kau ni tu apa? Aku nanti kau main ni, saya upload tu saya ni siapa nak harap punya tu. Hei mak, kau tengah minum ni? Hei mak, mak. Mie hari ni ni biji. Ayah, saya half half ni bukan kau tu.
Hamba si Ash mati kan? Hamba betul lah. iPod apa kan mana? Kang de, mati lah. Macam original sudah tidak free. Mana hidup penuh lah, hidup orang ni. Ini kongsi itu. Ikan biasa yang baru. Susu kalau mulan, gua beli sen gimana? Pasti yang baru. Eh, cuma dulu. Kita mungkin kumpul dengan orang punya lagi. Ayah sen hidup lagi. Hidup orang hidup lagi. Hidup tapi tak terima ni tak. Hidup biar. Aduh, berah. Ini dia yang hau dia. Aduh, bukan lah, itu mungkin juga. Saya ini, pemandu, sangat sangat dia. Orang ini, sahaja kerap fasih, sahaja masai kini, sahaja fasih, sahaja sangat ini. Kalau na, ai itu normal lah, pemandu. Kau jadi kerap pikir ni, masai yang sudah sahaja. Macam, ai na, sahaja pemandu sahaja, mana kubi dia sahaja, kita macam ni. Mai nak kau sini, mai pi kerja apa ni? Kau sih pi kerja masa awak kena mai, ni yang kita. Aiy, wang ini pi eh di Facebook tu yang dia mai. Baru tu je, foto kap dok kamera tu macam di kap ni. Kap dia, ini. Kamera mai nampu tu dia. Mai kamera mai kap ni mini kap tu macam kap ni. Kau ini tu lagi mai sang cenduk ni mai di sang lewang lewang ni. Ayah dengan ni pun kau. I don't think I've been able to get away. I don't know what the car is. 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 I don't Jadi katanya awak sih umur zaman ni tu, macam masih video je, orang masih talk ni. Masih video soal yang jelek, macam like, subscribe, kasi king by everything, dan bye. Macam sih video ni soal je, tujuan jelek, macam delete tau bigro, bye bye, hai kata. Masih soal tujuan jelek, macam ha, jadi aku, bye tu, bye.